Hai, Assalamualaikum guys. So hari ni aku akan make over kenari aku kepada pakai bumper L9, move L9 dengan grill. Okay, so hari ni aku bersama dengan Zul. Ada Zul kat sini. Okay, kita akan tukar yang depan dulu. So layan time lapse. Okay, so sekarang ni dah settle lah buka grill. Kita akan gantikan pakai grill L9. So sekarang ni tinggal bumper hadapan. Bumper hadapan maybe kena buka cover signal. Maybe lah. Ke tak bayar? Tak bayar. Jom kita tengok. Selesai buka. Cuma agak payah, banyak skru. So sekarang ni kita akan check wiring, sama ada dia punya ni boleh pakai balik atau tidak. Kalau tak boleh, kena potong. Okay, sekarang ni kita dah test untuk masuk housing ni. Kita dah buka daripada housing ni nak masuk lampu signal. So sekarang ni kita nak test daripada half cut menyala ke tak. Okay, sekarang ni belah kanan dah menyala. So kita test belah kiri pula. Menyala. Okay, menyala dengan elok. Berkelip-kelip elok. So sekarang ni kita akan pasang balik lah bumper grill. So sekarang ni dah yang time lapse.
Alright guys, so sekarang ini kita dah siap dah pasang body kit L9 untuk depan. So agak memuaskan hati sebab aku sendiri yang pasang. Betul lah mak. Klip dia patah. So nanti aku akan beli klip baru. So yang calau-calau ni kita tunggu lah sampai nanti kita cat. Ni dah maghrib. Kita akan berhenti dulu lah buat aja. Sambung next video. Yeah. Untuk yang belakang pula, aku akan sambung next video. So korang kena layan lah. Aku akan buat beberapa episod untuk pasang body part kenari ni. So belakang pun masih standard. So lampu aku akan tak tahu lah nak tukar ke tak. So kenari ni aku akan restore balik. Aku akan tukar ni, cara-cara untuk tukar ni. So power window yang dekat dalam tu aku akan tukar. So korang please tekan subscribe dekat bawah, and then tekan like dan share kepada kawan-kawan korang. So jumpa korang di next video.